KTV KPM Hello Assalamualaikum dan selamat petang kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya hari ini Wani Keri. Apa khabar anda semua? Wani doakan agar anda semua sehat sehat belaka. kerana di sini Wani nak memberitahu kes kita hari ini adalah sebanyak 12528 kes. Jadi dengan jumlah sebegitu, wani nak pesan yang kita semua ni masih belum menang lagi sebagai rakyat Malaysia, jadi sentiasalah jadi rakyat yang bertanggungjawab dengan sama-sama mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Bagaimana caranya? Sangat mudah sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitok muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter dan ingat jika tiada urusan penting jangan keluar rumah. Baiklah, hari ini untuk subjek kita kita akan sama-sama belajar satu subjek yang agak menarik dan subjek yang wani gemari iaitu pendidikan muzik. Ha, siapa yang ada bercita-cita nak jadi ahli muzik tu bolehlah uh, saksikan program ini sampai ke penghujungnya. Dan sekarang ini kita nak saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Mari kita bawakan bersama dengan kita di studio sukses hari ini Cikgu Sa binti Yusof Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Sehat ni ya, Cikgu? Alhamdulillah Wah, ni pertama jenis? kali sihat. Ah, sihat Alhamdulillah Cikgu Pertama kali kita bersua di studio sukses Dan Cikgu Sa atau lebih dikenali sebagai Cikgu Abid ya Ya betul ah, Sudah ya. mempunyai 9 tahun pengalaman mengajar Dan merupakan jurulatih utama kebangsaan pendidikan muzik ah, ya. wow, hebatlah Cikgu ni Sebelum ah, so, kita nak kenal lebih lanjut Dan nak tahu apa yang akan Cikgu ajarkan Wani seperti biasa akan jemput semua guru kita untuk pergi ke meja istimewa di sebelah sini untuk kita membuat sanitasi tangan. Jadi, Baik. cikgu boleh pakai hand sanitizer. Okay. Wani pun boleh pakai sebagai langkah berjaga-jaga. Okey. Lepas kita dah pakai, barulah kita boleh berkenalan dengan cikgu dengan lebih lanjut. Cikgu Abid. Ya, yeah, Mungkin cikgu boleh kongsikan hari ini apa, kenapa cikgu pilih tajuk ini dan apa objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey, Wani. Untuk hari ini, tajuk kita adalah berkaitan dengan kod. Okey so biasanya kalau kod uh, ni memang lah untuk pemuzik-pemuzik memang ini adalah satu-satu topik yang yang uh, penting dan menarik Okey, jadi kita akan sama-sama lihat sampai ke penghujung ni lah. Okey, ah. boleh. Tapi sebelum tu cikgu, kita nak berkenalan dululah dengan anak murid cikgu hari ini. Kita ya. nak tanya mereka semua ni, mana tahu ada yang uh, simpan cerita-cerita nak jadi komposer ke cikgu ahli <laughs> muzik kan? Jadi jom, kalau sudah bersedia, mari kita bawakan semua anak murid cikgu bersama dengan kita di studio. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar semua? Hai. Ah, Rasa. <laughs> Ah, kita ada enam eh, murid di sini ah. tapi satu je suara. Mana suara yang lain ni? Kak Wani nak dengar. Apa khabar Hai. semua? Hai. Hai. Hello. Okey, semua sihat. Jadi, ah, Kak Wani nak minta anda perkenalkan nama, umur dan juga cita-cita anda. Kita mulakan dengan Low Meijing. Dipersilakan. Hai, selamat datang kepada Cikgu Habib dan Kak Wani. Nama saya Meijing um, saya 17 tahun dan cita-cita saya um, nak jadi seorang musician performance. Wow, wow musician performance. Sama. Hebat, amazing. Seterusnya kita ada Mas Dian. Wow, ni unik nama ni. Ya, Mas, Mas Dian. Dian. silakan. Hai, Assalamualaikum semua. Saya Mas Dian Syaputra, Radio. Boleh panggil saya Mas. Uh, saya bercita-cita untuk menjadi seorang biologis biologis. Wow, biologis yang ada kemahiran ya, dalam ke muzik, Wow, ya. Itu hebat. Selepas kita ada Muhammad Alimi. Silakan. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Alimi bin Nordin. Panggil boleh panggil saya Muhammad Alimi. Eh, boleh panggil saya Alimi. Ah, cita-cita saya boleh buka bakery sendiri satu tempat yang aman. Wow, nak jadi uh, boleh kata ni buka kedai. Ah uh, buka kedai bakery. Ah yeah. uh, hebat Alimi. Seterusnya kita ada Hazman. Um, uh, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Wan Hazman. Ah uh, cita-cita saya nak jadi uh, seorang musician. Uh. Nak, nak jadi musician, Ali, muzik apa tu? Um, masih masih berfikir. Masih berfikir. Sebab oh, dia ada okay. over a okay. few instruments dia boleh main. Mungkin oh, dia okay, dia nak fikir okay. yang Kita bagi mereka satu. fikir ah. sepanjang satu jam ni. Nanti hujung rancangan Kak Wani nak dia tanya. tanya okay? ni kita ada Chong Zikin. Silakan. Hai, salam sejahtera kepada Cik Kua Afiq dengan Kak Wani. nama saya Chong Zikin. Boleh panggil saya Chong. saya dari SMK Starting. Cita-cita saya nak menjadi seorang guru muzik Guru muzik macam Cikgu Abid kita yeah. di hadapan ini. Okay dan akhir sekali kita ada Antasha. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Antasha Tan. Boleh panggil Tasha dari SMK Desa Putaling. Cita-cita saya nak jadi musician yang berjaya musician yang berjaya sama-sama kita doakan mereka Insya Allah. semua. Jadi itulah dia kita dah berkenalan dengan enam murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Desa Petaling Kuala Lumpur. Dan sekarang ini kita nak dengarkan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek Pendidikan Muzik. Mari kita dengarkan. Didek TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera mempelajari muzik tidaklah sesusah yang disakakan. Malah ianya memberi banyak kebaikan. Sebagai intihan, kita dapat tahu tentang teori-teori muzik dan juga kegunaan alat-alat muzik. Biasanya, ramai yang menganggap muzik ini tiada kejaya. Akan tetapi, ianya akan mendorong kita ke arah kejayaan yang lebih bagus. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Umaira binti Azrul Effendi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Haji Ahmad Said, Batu Pulau Pinang. Saya mengambil SPM Pendidikan Muzik ini kerana saya sangat meminati dalam bidang muzik sejak kecil lagi. Semasa saya di tingkatan 1 hingga tingkatan 5, saya dapat membuat persembahan di sekolah dan di luar sekolah. Subjek muzik juga merupakan subjek yang merentas kurikulum. kukul Sekian, terima kasih. Pendidikan muzik merupakan subjek yang sangat menyeronokkan dan mudah difahami. Kami bukan saja dapat belajar dan mencuba pelbagai jenis alat instrumen, tetapi kami juga dapat mengetahui jenis-jenis alat tradisional dan latar belakangnya. Guru muzik kami merupakan guru yang sangat sporting dan sanggup melakukan apa-apa aktiviti yang melibatkan muzik. Didik TV KPM Nah, tu dia. Keluar sudah bunyi sabahnya ha, tu, Cikgu. Sambal. Wow, dari sabah pun kita ada student kita, ya? Okey, Cikgu. Mungkin sebelum kita berehat seketika, Cikgu, uh, saya nak tanya Cikgu lah. Ya. Ada yang mengatakan bahawa pendidikan muzik ni sebenarnya tiada masa hadapan. Cikgu setuju ke dengan statement tu, Cikgu? Uh, Cikgu kurang setujulah. Sebab muzik pun salah satu daripada cabang ilmu yang ada. Uh, yang ada. Jadi, ini, kita boleh jadikan sebagai satu serious business uh -huh. muzik. Macam sekarang... Banyak juga aa, pemuzik yang berjaya bukan saja di Malaysia malah di luar negara juga betul macam Wani sendiri pun Wani uh, merupakan seorang penyanyi dan kita ya. belajar muzik dan bagi Wani sendiri uh, kalau nak buat satu lagu tu kita perlukan hikmat komposer, lyricist dan ramai lagi ya. dan itulah antara cita-cita yang mereka boleh capai dengan adanya subjek pendidikan muzik. Ya. Jadi kalau anda nak tahu menariknya pendidikan muzik ini, jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini dalam sukses SPN 2021. Detektif TV KPM Detektif TV KPM kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini pendidikan muzik dan sekali lagi Wani ingin pesan kepada anda semua tidak kira di mana di mana ha, di mana anda berada sentiasalah jaga SOP anda dengan bagaimana caranya pakai hand sanitizer pakai pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter okey baik Wani nak tanya murid atas salian semua dah bersedia ke belum kalau sudah bersedia sila tunjukkan thumbs up di depan kamera macam ni Okey, dengan penuh semangat, kita dah nampak mereka bersedia. Cikgu dah sedia, cikgu? Sedia. Okey, jom kita mulakan pembelajaran kita untuk subjek pendidikan muzik. Dipersilakan. Terima kasih, Wani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua penonton. Sukses SPM 2021, terutamanya kepada calon SPM yang menduduki subjek pendidikan muzik kod 2621. Jadi pada hari ini bersama cikgu, cikgu akan kongsikan satu topik iaitu topik tentang kod. Okey. Hmm. Untuk dalam dalam slot hari ini, cikgu akan bahagikan kepada beberapa bahagian. Yang pertama adalah tentang kod itu sendiri. Yang pertama cikgu akan sentuh tentang kod dalam kedudukan perdu. Yang kedua, kod primer bagi nada major dan seterusnya adalah kod primer bagi nada minor. Okey, hmm. dalam bahagian yang kedua, cikgu akan bersama-sama dengan anda berkongsi tentang contoh-contoh soalan berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini iaitu tajuk kod. Okey. Alright. Okey. Sebelum itu kita nak tanyalah anak-anak murid yang hari ini. Eh. Dia nak talian. Okey. Apa itu kod? Ha, ah, kita nak tanya dulu. Apa itu kod? Siapa chord? tahu? Ha. Ah. Siapa nak cuba? Okey. Ah, mas. Okay, mas Dian. Okey. Apa itu Mas? Kod? Uh, kod ni biasa digunakan yeah. untuk uh, mengiringi melodi. Uh -huh. Sebagai contoh, uh, seseorang tu menyanyi diiringi hmm. oleh instrumen-instrumen yang boleh bermain kod seperti uh, gitar, piano. Uh, Kod itu sendiri merupakan uh, tiga buah note yang dimainkan secara serentak. Oh, okey. Ha, okey. Macam dah lengkap dah tu. Ya, yeah, <laughs> okay, bagus Mas Dian. Lah. Okey, terima kasih Mas Dian. Okey, chord ialah tiga atau lebih note yang dimainkan yang disusun dan dimainkan secara serentak. Dari tadi Mas ada cakap tentang alat-alat muzik yang boleh memainkan chord. Okey, hmm. so, selain daripada tadi Mas ada bagi contoh uh, piano dengan eh uh, gitar tadi ya, kan. Okey, kita nak tanya yang lain apa lagi alat muzik yang boleh memainkan kod sebab ada alat muzik yang tak boleh mainkan kod. Yeah. Jadi kita tanya kawan-kawan uh, kita apa contoh lagi? Mungkin Azman boleh beritahu cikgu satu contoh alat muzik yang boleh memainkan kod. Apa dia Azman? Ha telefon. Eh kalau kita gunakan mallet yang uh, bukan dua mallet lah dan kita boleh ketuk dalam serentak kita boleh mainkan kod. Selain daripada itu Uh, yang lain boleh tak? Antasha uh, ada satu lagi yang boleh memainkan kod. Okey, apa uh, dia Antasha? Angklung? Angklung. Angklung boleh. Ada angklung yang memang dah set up untuk main kod, boleh ataupun kalau ada uh, satu pieces satu pieces kita boleh mainkan serentak untuk jadikan dia kod pun boleh juga. Hmm. Antaranya lagu ukulele pun adalah kita boleh main kod. Banyaklah instrument yang boleh mengiringi melodi. Contohnya uh, orang menyanyi ataupun kita mainkan Uh, alat muzik yang contoh violin okey uh -huh. diiringi dengan chord right okey itu dia chord okey untuk hari ini kita tadi akan belajar tentang chord pada kedudukan perlu apa itu kedudukan perlu itu kedudukan asal chord macam untuk uh, silibus, kita hanya belajar pada kedudukan perlu sahaja tidak ada pembalikan dan sebagainya jadi kita fokus kepada kedudukan perlu dan kita akan tengok chord primer major itu nada major sehingga dua sharp dan dua flat dan juga chord primer minor juga untuk dua sharp dan dua flat. Alright, kita pergi untuk topik chord. Ah, saya nak tanya. Dalam soalan uh, paper SPM, okey, kertas SPM, dekat mana kamu akan jumpa tentang topik chord ni? Ah, ha, sepatutnya ni Sajalen dah kena tahu dah dekat mana. Biasanya siapa soalan tahu? tu akan akan ditanya di mana? Di bahagian mana? Ah, ha, siapa pernah buat ha. analisis? Keluar ha. kat ah uh, bahagian mana? Main kat mana soalan ni? Ha. Okey Alimi boleh cuba Ketan Alimi. Topik. Alimi selalu jumpa soalan ni dekat bahagian mana Alimi? Ha okey Alimi sila. Ah uh, uh, dekat soalan kertas satu, bahagian A nombor 3 saya. Ah ha, okey biasanya betul biasanya kertas uh, untuk topik kod adalah pada kertas satu. okey bahagian A sebab kita tahu untuk kertas satu ada dua bahagian bahagian A dan bahagian B dan bahagian A tu ada tiga soalan dia di antara dalam tiga soalan tu dalam aspek harmoni. Sebab kita tahu chord berada dalam aspek harmoni. Jadi untuk soalan tentang chord adalah dalam soalan satu hingga soalan tiga. Okay, mana, mana satu tak tahu. Okay, iaitu dalam aspek harmoni. Alright, tu nak kena tahulah sebab kita nak kena set dekat mind dekat mana soalan-soalan tu yang biasanya akan ditanya. Yeah. Alright, ok. Kita bagi apa yang penting yang cikgu nak kongsikan dalam topik ini adalah yang pertama, kata kunci iaitu tanpa tanda nada dan juga dengan tanda nada sebab kebiasaannya kesalahan murid-murid apabila uh, meletakkan tanda nada pada tempat yang salah. Jadi kena tengok kata kunci yang betul tanpa tanda nada di mana dengan tanda nada perlu letak tanda nada di mana. Right? Baik. yang seterusnya ini adalah tanda nada. Cikgu tahu untuk tahap ini semua sepatutnya dah menguasai tanda nada sehingga dua sharp dua flat. Jadi kalau dah tingkatan lima, sehingga 3 syak 3 flat patutnya dah menguasailah tentang tanda nada iaitu ini yang cikgu cikgu ada buat a uh, jadual jadi biasanya cikgu akan rujuk dekat sinilah okey alright cikgu cikgu letak tepi dulu jadual ni seterusnya adalah macam mana untuk membina chord jadi untuk hari ini cikgu akan kongsikan dengan anda semua a uh, teknik okey ada dua te ada dua teknik yang cikgu akan kongsikan yang pada cikgu ini adalah antara teknik mudah untuk kita membina chord iaitu teknik three fingers dan juga teknik kiraan semitone. Memang ada teknik lain tapi ini yang cikgu akan kongsikan kepada anda hari ini. Uh, dan ada satu tip yang cikgu nak kongsikan apabila kita membuat uh, membina chord sekiranya not pertama tu adalah di atas garis pada balok. not ketiga dan kelima automatically akan berada di atas garis juga. Mm -hmm. ha, begitu juga kalau not tu di dalam balok berada pada ruang, automatically not ketiga dan kelima juga pada ruang. Okey tak apa, nanti ni kita akan tengok pada seterusnya. Kita akan buat latihan bersama-sama. Ya, betul. Yang seterusnya, yang penting adalah tentang numerasi Roman, iaitu kod primer. Ini juga kita akan tengok nanti. Ini cikgu just uh, cuma beritahu apa yang penting dalam topik ini. Right? Ini adalah uh, jadual tentang kod primer. Okay, ya, nanti kita akan tengok. Right? Okey, jom kita dah boleh mulakan dengan uh, tentang membina kod dalam kedudukan perdu. Okey, dari ni eh semua. Okey. Contoh soalan adalah uh, untuk membina chord iaitu D major. Okey, untuk D major. Okey, sekarang yang cikgu nak tunjukkan adalah cara yang pertama, yang cikgu akan kongsikan iaitu cara three fingers. Okey, okay. sekarang Wani pun boleh join sekali lah dan okay. juga di rumah pun boleh sekali join cikgu. Okey, untuk kita kita cuba teknik three fingers. Okey, yang pertama kita akan gunakan um, tangan kita. Okey dan pastikan uh, kamu punya apa tapak tangan adalah menghadap ke depan. Jadi kalau yang yang tangan kiri dan boleh semua sama. Dua-dua uh -huh. sama. Alright. Cikgu gunakan tangan kiri. Okey. Kita akan nomborkan uh, jari kita. Okay. kita akan nomborkan jari kita. Jari satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, kenapa cikgu buat jari tu uh, ke kanan? Maksudnya kalau kalau tangan kanan dia akan menghadap ke kiri. Ke kiri. Sebab bila kamu menotasikan dia akan ikut kedudukan. Kalau cikgu buat macam ni, kedudukannya nanti dah terbalik. Uh -huh. Jadi cikgu buat kedudukan begini. Alright? Okey. Okay. Kemudian kita akan letakkan nombor untuk setiap jari 1 2 3 4 5. Okey. Kemudian untuk soalan adalah minta D major. Jadi kita mula meletakkan D pada not yang pertama. D, E, F, G dan A. Alright. Cikgu letakkan D, E, F, G dan A. Tapi untuk chord kita hanya guna note 1, 3 dan 5. Sebab ya. tu nama dia three fingers. Okey. 1, 3, 5. Jadi 1, 3, 5 adalah note D, note F dan note A. A. Okey. Alright. So D, F, A adalah chord. Okey. Uh -huh. Sebab dia, dia adalah tiga note yang dimainkan serentak. Mm Okey, kemudian apa yang kita perlu buat adalah kita semak tanda nada. Okey, ini cikgu dah notasikan DFA, kemudian kita semak tanda nada untuk D major tanda nadanya adalah apa dia? Kita tengok sini F sharp C sharp. Hmm. Ha, jadi F sharp C sharp, tadi kamu dah letakkan three fingers, D F A. Okey. Sekarang ni untuk tanda nada bagi D major F tu perlu di sharpkan. Okey. Ha, jadinya F tu perlu ada sharp. Ada sharp. Ya, sebab tu kita letak D F sharp A. Jadi D F sharp A adalah note untuk D major. Chord D major. Mm -hmm. Itu adalah salah satu cara iaitu three fingers. Boleh faham tak yang tu? Mana boleh faham? Faham cikgu. Faham, Maksudnya eh? sharp okay. tu kena berada di kedudukan F. Ya, betul. Ah sebab kita tengok pada jadual. Okay. Ha, so, kita kena refer lah. Lepas kita dah semak satu, tiga, lima, nombor mm -hmm. 2. Kemudian kita tengok pada tanda nada. Okay. Okey, okay. maksudnya tanda nada ni murid semua memang kena hafal kena lah cikgu. Kena hafal, cikgu. Ha, memang kena hafal. Hmm. Kalau hafal insya-Allah memang senanglah nak buat. Alright. Okey, okay. kita pergi kepada cara yang kedua. Okey, cikgu guna soalan yang sama iaitu D major, tetapi kita guna teknik yang berlainan iaitu teknik kiraan semiton. Okey. Hmm. Macam mana nak buat kiraan semiton? Yang pertama adalah kamu pastikan formula untuk major atau untuk minor. Jadi kalau soalan minta D major, formula mana kita perlu guna? A uh, Major? Ha, ah, Major tak dengan suara lagi Major. <laughs> Okey, untuk D major kita nak guna formula yang mana Major? Formula major yang ke major? minor? Major. Ha, ah, formula major lah sebab kita nak D major. Jadi mm -hmm. kita gunakan formula major. Kalau soalan minta minor kita gunakan formula minor. minor. Ha, ah, alright. Cuma kalau kamu lihat, ini adalah jarak di antara not pertama not dengan not ketiga iaitu 4 semitone. Untuk baca dia lah. Jadi jarak di antara not ketiga dan not kelima adalah 3 semitone. Mm uh -huh. Okey. Tapi untuk minor dia terbalik. Okey. Jarak di antara not pertama dan not ketiga adalah 3 semitone. Yeah. Manakala jarak di antara not ketiga dan not kelima adalah 4 semitone. Uh -huh. Right. Okey. So kita tengok macam mana nak buat kamu perlu notasikan not 135. Sama so, macam tadi, kita boleh gunakan juga three fingers. 135 iaitu apa tadi? Dapat D F E ah, yes, D F dan juga A. A. Alright, kita notasikan D F dan juga A. Kemudian apa kita perlu buat? Kalau kadang-kadang ada murid yang uh, tanda nada macam kadang-kadang mungkin terlupa dan sebagainya, kita boleh gunakan teknik ni dengan teknik semitone. Macam mana nak kira? Okey, untuk kirakan semitone ni adalah lihat eh. Bermula dengan not D. Okey. Jarak sehingga 4 cm. 4 cm maksudnya pergerakan pergerakan ke kekunci seterusnya. Okey, kita tengok eh. 1 2 3 4. Okey, 4 kita berada pada kekunci hitam ni, black keys. Okey, untuk black keys, sekarang apa yang kamu perlu buat? Yang kamu dah letakkan 1 3 5, jangan ubah not tersebut. Apa yang kamu boleh buat adalah cuma menambahkan tanda kromat. Cikgu nak tanya, apa itu tanda kromat, Chong? Boleh bagi contoh? Contoh tanda kromat. Uh, tanda kromat tu uh, sharp dengan sharp, flat. Yes, sharp dengan hmm. flat. Okey. Jadi sekarang ni yang ada adalah F sharp. Eh, yang ada adalah F. Uh -huh. Tapi setelah kita kira empat semitone, dia berada dalam kekunci hitam. Iaitu apa? Kena letak apa tu? Kena letak apa? Ha, kena letak apa tu? Sharp. Kena letak sharp. sharp. Ya, yeah, Sebab sharp adalah uh, menaikkan satu semitone. Okey, Jadi kita kena letak sharp. Sebab dekat sini sebenarnya untuk black keys ni dia ada enharmonic iaitu F sharp ataupun G flat. Mm -hmm. Tetapi disebabkan kita dah kira 135 adalah F, jadi kita cuma boleh letakkan sharp. Kita tak boleh gunakan F, G flat, A. tak boleh. Mm -hmm. Ah. Ha, jadi kita kena letakkan sharp saja. Remain apa yang kamu dah letakkan 135 pada three fingers tadi. Okay. Alright? Maksudnya Kemudian, mereka boleh pilih antara dua choice tu kan cikgu? Uh, uh, tak boleh. Dia memang kena guna yang dia dah dapat ni. 135 tu. Mesti guna yang itu saja. Oh maksudnya cikgu cara dia tu, cara satu oh, dan ya, dua betul, tu betul. mereka boleh pilih. Oh dua Boleh. Duduk boleh. Okay, ha, duduk tapi boleh jawapannya guna. sama. Jawapannya sama juga. So, cikgu letakkan uh, soalan ni yang sama, kita guna teknik yang berbeza. Okay. Jadi mana satu? Duduk boleh guna. Baik. Cuma yang untuk three fingers tu sebenarnya lagi cepatlah. Ah ha, cepat. Kalau kamu dah hafal tanda nada, memang cepat boleh jawab. Betul. Alright. So, kita kira jarak di antara uh, not ketiga ke, ke not ke lima. Okay. Satu, dua, tiga. Setelah bergerak tiga semiton, dia berada pada not apa ni? Ah, ha, not apa? Kau mana boleh jawab? not, <laughs> not A. Ha, A. Not A. Okay. Not A sekarang yang kita dah notasikan adalah not A. A. Jadi perlu letak apa-apa tak? Tidak. Tak perlu. Tak perlu letak apa-apa tanda koma. Jadi itu adalah jawapannya. Ini adalah teknik kiraan semitone. Mm -hmm. Jadi ada dua teknik yang cikgu dah kongsikan tadi. Iaitu yang pertama three fingers. Yang kedua adalah teknik kiraan semitone. Ada soalan tak? Untuk kawan-kawan kita ni, boleh? Ada soalan setakat ini sebelum cikgu yang tanya ada selepas ni. tak ada, eh? Ah, oh, okay, okay, tak, ada. Mereka masih faham cikgu. Mas masih faham lagi, eh? apa, <laughs> kita ada soalan nanti mana? Kita tanya ya, dia. Kita tengok, tengok nanti. Kita tengok faham ke tak faham ke? Okay. <laughs> Alright, kita pergi kepada kod primer bagi meja. Okey, apa itu chord primer? Chord primer dalam nada meja adalah chord yang pertama, chord keempat dan chord kelima. Okey. 1 4 5 yang terbentuk daripada scale meja tersebut. Okey, mm 1 4 5 chord primer adalah chord 1, chord 4 dan chord 5. Alright. Kemudian cikgu bagi contohlah. Kita ambil contoh C major. Okey, C major. Apa macam mana kita nak cari apa itu chord primer dalam C major. Macam mana? Yang pertama kita tengok kita binakan scale dulu. Sebab sebelum ni kita dah belajar dah macam nak bina scale. Jadi kita yeah. buat bina scale. Okey, untuk C major apa tanda nada dia? Tak ada apa-apa. Okey, tak ada apa tanda, tanda. Jadi kita buat scale untuk C major. Jom kita buat C D E F G A B C. Kita dah buat scale. Right? Apa yang kita perlu buat seterusnya adalah kita menjadikan dia triad. Bila jadi triad, kena tambah not apa tadi? Not ke, ke, ketiga dan kelima. Oh, Aa. ke ketiga dan lima. Yes, ketiga dan lima. okay. Mm -hmm. So, kita tambah not ketiga macam tadi. Awal-awal cikgu dah beritahu, tip dia adalah bila kamu lihat not tu adalah berada di atas garis, automatically not ketiga, not kelima atas garis juga. Ha, ah, ha, so tengok, tips eh. dia. Terus atas garis. Mm -mm. So, okay. Yang kedua, pada ruang, terus pada ruang. Okay. kita just letak dia dalam satu secara menegak. Alright. Uh -huh. So cikgu letakkan semua untuk nok ketiga dan kelima. Kemudian tadi kita dah tahu kod primer adalah kod 1, kod 4 dan, juga kod 5. Ya. Sekarang cikgu nak tanyalah. Okey, kalau kod 1 ni kod apa tu? C E G. Kamu boleh gunakan dua-dua teknik macam tadi, teknik three fingers boleh, teknik semitone. Kita tanya. Uh -huh. C E G, apakah kod tersebut? Ah uh, Siapa eh? Mas Dian? Mas okay. Dian. CEG kau apa mas? Ah, uh, CEG C major. Ah, CEG C major. Alright. Betul? CEG adalah C major. Chord 1 uh -huh. adalah C major. Kita tengok pada chord 4. Kenapa di chord 4? Kamu tengok eh. 1 2 3 4 5 6 7 8. Jadi, untuk yang keempat kita just ambil yang keempatlah. Ya. Yeah. Try yang terbentuk daripada skill pada note yang keempat. Okey. Uh -huh. Okay. So yang keempat tu jadi apa? Major F A C. F A C F A C F major F A C betul F major F A C adalah F major. Jadi kot yang keempat dalam C major adalah F major. Uh -huh. Bagaimana pula dengan kot yang kelima? Dia tanya siapa? Eh? Uh, Antasha. Okey, kot yang kelima G B D. Kot apa tu Antasha? Uh, G B D. G major. Ah yes, G major. -Major. Alright, betul G major. Jadi untuk uh, code primer ni kita gunakan roman numeral ni. Mm -hmm. Ah ha, sebab itulah cikgu letak kat sini roman numeral 1 4 5. Okey. Tetapi anda kena ingat untuk uh, major kita gunakan roman numeral yang besar, manakala untuk minor kita gunakan roman numeral yang kecil. Jadi untuk ini code primer just ingat code primernya kod pertama adalah major. Kod keempat, meja. Kod kelima, juga meja. Itulah tip yang sangat penting. Okey, ini kod primer untuk meja. Meja memang selalunya senang, cikgu. Lepas ni kita tengok mainan macam mana pula. Tapi ni kita nak dengarkan macam mana cikgu dah minta salah seorang murid kita hari ini untuk mainkan. Bila kita akan dengarkan macam mana bunyi kod primer dalam C major. Cikgu minta Chong. Wow. Okey, okay. Chong mungkin boleh hey, bagi sorry. surprise min, dulu. Min, sebab min. sekarang ni kita okay. nak berehat seketika okay. dan lepas rehat ni baru kita nak tengok Chong bermain alat muzik. Ah, amazing, amazing. Chong petang ah, amazing. Ah, amazing dulu. Okey, ha, baik. Right. Jadi sekarang ni kita nak berehat seketika anda di rumah. Jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. DD TV KPM TV KPM Bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 Bersama dengan saya Waini Keri Dalam subjek hari ini Pendidikan Music Gay okay, Sekali lagi Waini nak pesan Sebelum kita sambung Pelajaran kita Anda di rumah Untuk sentiasalah Patuh SOP Sama-sama kita putuskan rantai COVID-19 ini Dengan sentiasa Bawalah hand sanitizer ni Kemana saja anda pergi Pakai pelitup muka Dan paling penting Jagalah penjarakan sosial Okey Alright cikgu Kita nak sambung dengan sesi kita Kita okay. dah belajar tadi chord Primer Major okay, Primer. Dan kita nak minta Make Meji. okay. Ah, okay. Meji just main untuk kot primer. Okey. Silakan. Okey, tu yang tadi yang Meji main adalah Chord C major, F major, G major dan balik kepada C major. Okey, sekali lagi Meji. kemungkinan ini wow. adalah pergerakan chord primer bagi nada C major. Oh, Okey. Kita dapat bezikkanlah bunyi major dengan bunyi minor memang berbeza. Uh -huh. Okey. Alright. Okay. Terima kasih Major. Terima kasih Major. Kita akan pergi kepada chord primer bagi minor. Tadi kita dah pergi uh, major, sekarang kita pergi kepada chord minor. Minor, chord primer bagi minor. Jadi sama juga chord primer bagi minor ialah chord 1, 4 dan 5 yang di yang terbentuk daripada nada scale daripada minor lah. Alright. Uh -huh. Okey, kita tengok. Cikgu bagi contoh adalah A minor. Okey, mula-mula kita akan notasikan scale A minor tidak ada apa-apa tanda nada, okey. So kita mulakan dengan A sehingga A untuk kita notasikan scale. Kenapa ada sharp pada note ketujuh itu? Cikgu nak tanya Antasha, kenapa tiba ada sharp? Kenapa ada sharp uh, kat situ? Sebab dia minor harmonik. Yes, minor harmonik. Sebab tu dia ada sharp. Alright. Uh -huh. So yang kedua cikgu letakkan terus uh, triad. Jadikan dia triad. Dua note seterusnya. Alright. Okey. Jadi kita dah lihat kat sini tadi. Antasha kata dia adalah chord minor harmonik. Jadi note yang ketujuh. Perlulah dinaikkan satu semitone. Jadi A, B, C, D, E, F, G. Jadi G tu diletakkan sharp sebab dia naik satu semitone. Jadi kat semua G adalah sharp. Tapi untuk chord primer bagi minor, kita cuma ambil chord 1, chord 4 dan juga chord 5. Jadi chord 1 untuk minor adalah minor. Jadi jadi A minor. A, C, E adalah minor. Manakala chord yang keempat adalah D minor. Dan chord yang kelima adalah major, E major. Jadi apa yang penting kat sini adalah, kamu kena ingat chord primer bagi nada minor adalah 1 uh, minor, 4 adalah minor. Minor. 5 adalah major. Major. Oh, dah pandai lah awak ni. <laughs> Okey, kita test kawan kita. Alright. Okay. Cikgu okay, test yang minor lah. Okey, kita test siapa eh? Kita test Mas Dian lah. Okey, Mas. Untuk uh, untuk tanya, untuk nada D minor, apakah chord primer bagi nada D minor? Chord 1 dia apa? Uh, chord 1 dia D minor. Ya, betul. D minor sebab kita kira D. Eh? D, E, F, G. A, B, C, D. Okay. So, chord 1 D minor, betul. Chord 4? Uh, G minor. Ya, betul. Okay. D, E, F, G. So, chord 4 mesti minor. Jadi, A. kamu just kira D, E, F, G. Dan kamu dah ingat tadi cikgu cakap, chord untuk uh, chord primer bagi minor, chord keempat adalah minor. Jadi, dia adalah G minor. Jadi, chord yang kelima, Mas? A major. A major, betul. A major. Sebab untuk chord kelima mesti major. Okey, so lima besar. Jadi mm -hmm. tadi cikgu minta untuk nada D minor, D E F G A. Jadi terus kita cakap dia adalah D uh, major. Alright? D F G A, A major, sorry. Okey. So itu boleh faham? Kau tadi kau primer untuk major dan minor, boleh faham? Mm -hmm. Jadi kita dengarkan Chong, uh, sila mainkan kau so, primer bagi A minor. Okey, silakan so, Chong. Okay. So Chong akan main A minor, kemudian pergi D minor, pergi E major balik kepada A minor. Jadi kita dengarkan. Okay, silakan Chong. Alright, sekali lagi. Ha, alright. Sebenarnya kok primer ni Wan Vani... Kita dah boleh main lagu dah sebenarnya. Dah jadilah tu. Ha. Betul. Betul. Tapi kalau misalnya kamu uh, uh, belajar dengan lebih lagi, menggunakan uh, gitar dan sebagainya, dengan menggunakan chord primer sebenarnya kita dah boleh dah jadi boleh jadi lagu dah dah boleh nyanyi betul. dah banyak banyak lagu yang memang gunakan chord primer so kita boleh gunakan dan dalam situ. satu lagu cikgu uh -huh. ada yang menggunakan empat chord sahaja yeah, betul untuk cerita satu buah lagu ya yeah, betul tu, betul tuan Aa, jadi kat situ betapa mudahnya nak cipta lagu Aa, kalau anda nak buat lagu sendiri silakan kena kreatiflah ya yeah, betul alright okey jom kita masuk kepada soalan-soalan contoh alright ni dah kita masuk pada soalan contoh okey yang pertama namakan chord berikut okey cikgu nak semua jawablah senang okey hmm. semua jawab senang Okey, kod yang pertama namakan kod berikut. Bila kata namakan, kamu just namakan saja kod tu A major ke D minor ke F F major ke. Jadi kita jawab soalan yang pertama. Macam mana? Yang pertama kamu kena pasti tarian nada. Jadi bila kita tengok kat sini B flat adalah sama ada F major ataupun D minor. Okay, F major mm -hmm. atau D minor. Jadi kita tengok pada not yang pertama. Not pertama adalah not F. Not F. Okay? Mm -hmm. Jadi jawapan dia apa? Nombor pertama F. Jadi jawapan dia adalah F, F, F major. F major. Betul. Jawapannya jawapannya adalah F major. Mm -hmm. Semua dapat F major. Orait, yang kedua cikgu nak semua jawab. Okey, cikgu dah bagi soalan contoh yang pertama. Okey, yang kedua cuba uh, jawab untuk yang kedua. Tengok pada tanda nada. Okey, F sharp C sharp. Kita lihat adalah di antara D major atau B minor. Jadi kita tengok pada tanda nada. Eh, tengok pada note yang pertama dia adalah note B. Jadi B. jawapan dia apa? Siapa boleh jawab? B minor. Yes, B, B minor. minor. Jawapan dia adalah B minor. Okey? Okay. okay. Ni soalan arah senda. Jadi sepatutnya sebenarnya bila kita tengok kalau betul-betul kuat saya dah boleh jawab dah. Okay? Betul. Tapi ini antara tip yang cikgu boleh bagi, kamu tengok pada tanda nada dan kemudian kamu lihat pada not yang pertama. Okey, yeah. kita pergi pada soalan seterusnya. Isikan tanda kromat pada kod berikut. B major, B flat major tanpa tanda nada. Ini antara yang cikgu cakap tadi. Bila dikatakan tanpa tanda nada perlu diletakkan tanda nada di mana? Uh, uh, Hazman? Kalau tanpa tanda nada? Uh, di sebelah not. Yes, di sebelah not. Kiri ke kanan? Uh, kiri. Ah kiri. Kiri saja <laughs> ah. kita tanya dia kan. Okey, sekarang adalah B flat major. Okey, kita boleh gunakan uh, teknik three fingers pun boleh. Okey, macam tadi kita buat. Okey, kita gunakan tengok pada tanda nada Cikgu nak semua jawab boleh tak? Okay. Just tulis. ah ha, tulis. Okey, isikan tanda kromat. Cuba isikan. Kita bagi dia lima saat je. Cukup tak? Okey, lima saat. Ha, Okey, siapa jawab. yang ada jawapan boleh tunjuk jawapan. Okey, Meijing betul. Yang lain? Chong. Chong betul. Cikgu tak nampak. Okey, betul. Okey, Antasha. Antasha betul. Okey. Ah, ha, Hazman dia Hazman cuba tengok betul. -betul. <laughs> Okey, Alimi? Ah, Alimi? Oh, Alimi ah. dia bagi whiteboard dia terus cikgu. Pasal whiteboard tu. Itu dia. itu dia, dia punya tu. Ah, kena kena check dulu Alimi. Okey, Hazman uh, Hazman dah betul. Okey. Alimi Hazman rasanya betul. tersalah baris Ters... tu ah, ya. Tersalah, salah baris tu. Ha. Ah. Okey. Okay. So kita kena letak kan? Boleh Alimi? Okey, betul kan? Alright. Okey, kena pastikan tanda nada kedudukan tanda kromat itu adalah yang betul. Eh? Jangan kadang-kadang mungkin kesilapan calon adalah meletakkan tanda nada di tempat yang salah. Mm uh -huh. so, sebab markah biasanya satu markah saja. Jadi kalau tersilap, memang kita akan kehilangan markah di situ. Jadi jawapannya adalah B flat D F. Okey, ya. Tadi betul lah kawan-kawan kita jawab. Kita pergi pada soalan seterusnya, lukiskan tanda nada pada kod berikut. Soalan ini perlukan kamu lukiskan tanda nada. Alright. Apakah tanda nada bagi E minor? Antasha. Tanda nada bagi E minor, apa dia Antasha? F sharp. F sharp, betul. Tanda nada bagi E minor adalah F sharp. Jadi, kamu kena lukiskan tanda nada pada sebelah clef. Iaitu okay? uh -huh. F sharp. Jadi, dalam soalan ini, kadang-kadang kedudukan yang uh, salah ditulis oleh calon. Dan itu akan uh, menyebabkan markah itu kurang. Uh -huh. Okey, alright. So kita akan pergi pada soalan seterusnya. Yang ini boleh faham eh? Sebab ni soalan simple je ni. Okay. Uh, sebab dia just lukis satu kat markah, tanah Senang hmm. bagi ni orang cikgu. <laughs> Okey, kita ikut soalan seterusnya adalah Penjarian, rekod adalah penjarian kod pada keyboard. Namakan kod di atas. Okey, apakah kod ini? Apa yang anda boleh buat adalah lihat pada page yang pertama. Okey. apa tu? Note apa tu? Ha, nak apa tu? Nak pertama apa? C. Ha, C. C. Okey. Kamu juga, yang untuk soalan ni lebih mudah gunakan semitone pun senang juga. Mhm. Mm Three fingers pun boleh juga. Okey, kita cuba buat. Okey. Ni adalah C. Kita cuba gerakkan tengok berapa semitone. Satu, dua, tiga, empat. empat. Okey, kalau empat, ia adalah formula untuk apa? Major ke minor? Hmm, siapa boleh jawab? Ah, ha, kalau uh, jarak di antara not pertama ke ketiga adalah 4 semiton. Okey, Alimi major. apa dia? Major. Ah, major. major. Ya, yeah, major. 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 Jadi, apa jawapan ni? C, C. C, C. C. major. C major. Okay. <laughs> kita kita dah becheck mesti jarak dia adalah 3 semiton. 1, 2, 3. Jadi, betul jawapannya adalah C, C major. major. Okey. So, ada soalan yang kita boleh gunakan cepat dengan uh, apa, kira semitone. Depends. Okey. Uh -huh. Alright. Seterusnya, pen... berikut adalah penjaraian kod pada keyboard. Di sini, dia inginkan anda notasikan kod pada baluk. Haa. Macam mana nak notasikan? Macam mana nak notasikan ni? Notasikan kod pada baluk. Ha. Siapa nak uh, bagi tahu macam mana nak buat ni? Macam mana nak buat? Azman. Macam mana Azman? Ha. <laughs> kena Azman awak Okey uh, kena pasti not pertama Okey kita tengok pada not pertama not pertama tu not apa Azman not pertama tu not apa Not B Okey betul not B Kalau ikut three fingers B uh -huh. lepas tu B C. B, C. D Yes D lepas tu E F F Ah uh, okey so kita ambil 135 kita terus notasikan 135 uh -huh. Okey sebab chord memang 135 So yeah. kalau tadi kita dapat B untuk di atas garis, automatically kamu letak je not ketiga dan kelima atas garis. Okay. Mm -hmm. Kemudian apa kamu perlu buat adalah semak pitch pada keyboard. Yang pertama adalah not B. Betul tak pada balok? Betul. Betul. Yang kedua adalah not apa ni? Ini adalah not D. D. Ini adalah not D. Betul. Betul. Tapi untuk yang yang not yang terakhir, kita dah letak F. Tapi dia pada Kunci hitam. Ke kunci hitam. Jadi ke kunci hitam ni kena letak kena letak apa? Kita kena letak ha. sharp. Yes, letak F sharp. Jadi itulah jawapannya. Mhm. Mm Okey? Boleh? Boleh. F sharp. F sharp. So B D F sharp. Ini adalah chord apa? Chord ha. B B B apa? B, B major. major. Betul. B minor. Eh <laughs> B minor. Ha, ah, saja <laughs> je kan. Nak tengok dia perasaan tak yusila. Okey, B minor. Alright, kita pergi kepada Soalan seterusnya notasikan chord D minor dengan tanda nada. Okey, dengan tanda nada, kena letak tanda nada di mana? Uh, Antasha? Dengan tanda nada. Kena letak dekat mana? Sebelah clef. Yes, sebelah clef. Apakah tanda nada bagi D minor? Ah, B flat. Yes, B flat. Kena cepat tu. Uh -huh. Okey. Yang pertama kita letakkan tanda nada iaitu F major D minor adalah B flat. Jadi kita letakkan B flat. Okey. Kemudian apa kita perlu buat? Terus letakkan 1 3 5 three fingers tu iaitu B sorry D D kemudian F F kemudian A. Ha. Jadi dah siap dah. Satu markah untuk tanda nada, satu markah untuk 1 3 5 yang anda lukis dengan betul. Ha, dua, dapat dua markah dapat di situ. markah. Senang kan? Oh, Okey, baik cikgu. Nampaknya <laughs> kita dah buat beberapa soalan dengan mereka dan okay. lepas ada lagi beberapa soalan ya, ni cikgu. Ya, soalan lagi. Okey, tapi anda di rumah jangan ke mana-mana. Ha, -mana. nampak tak music ni sebenarnya menarik kalau anda faham cara nak jawabnya. Jadi jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini dalam sukses SPN 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry dalam pendidikan muzik bersama dengan kita cikgu Abid Sa Yusop dan enam murid dari SMK Desa Petaling Kuala Lumpur. Jadi kita dah sampai ke segmen terakhir dan kita nak teruskan dengan beberapa lagi buah soalan bersama dengan guru kita. Dipersilakan cikgu. Okey, terima kasih Wani. Alright, kita pergi kepada soalan seterusnya. Okey, tengok soalan ni, notasikan kod berikut berdasarkan tanda nada yang diberi. Okey. Soalan ni a um, kod tricky sikitlah. Okey, mm -hmm. kalau kita tengok kat sini dah letak kat situ adalah nada minor dan kot kelima. Jadi apa anda perlu buat? right? Yang pertama kita kena kena pas, lihat pada tanda nada, kena pastikan tanda nada. Jadi tanda nada sekarang adalah B flat E flat. Mm -hmm. Untuk B flat E flat adalah sama ada B flat major ataupun G minor. Mm -hmm. Jadi yang mana satu? Okey. Soalan minta nada minor, jadi kita kena refer kepada apa? G minor ke B flat major, major? G minor. Yes, G minor. Jadi kita ini adalah tanda nada bagi G minor, dan soalan inginkan kord kelima dalam G minor. Jadi kord kelima dalam G minor adalah kord apa, Mas Dian? Kord kelima dalam G minor. G? D major. Okey, D major, G A B C D. Kod kelima adalah D. D major. Kenapa D major? Sebab tadi kita dah belajar untuk kod primer bagi nada major, minor, minor, major. Okey, so kod kelima adalah kod major. Jadi kita kena notasikanlah. Tadi kita dah kira daripada G, G A B C D. Notasikan not yang pertama iaitu D. Seterusnya kita letakkan not ketiga dan kelima. Okey. Boleh faham uh, yang lain? Okay. Okay. Boleh. Boleh. Oh, okay. faham. boleh. Faham. Senang je ni. Cuma yang mungkin ada uh, masalah bila dikatakan nada minor dan kod kelima. Mungkin macam confused apa ni. Yeah. Yes. Jangan risau. Kita tengok pada kod primary yang dah dipelajari tadi. Terus cari apakah uh, kod yang kelima. Dan terus notasikan kod tersebut. Okey? Uh -huh. Soalan seterusnya. ni soalan yang terakhir ni. Mana ni? Uh -huh. Okey. Lengkapkan kod primer berikut berdasarkan tanda nada yang diberi. Okey, soalan last ni cikgu nak semua jawablah. Jawa ha. Jawab beramai-ramai. Ha, jawab ramai tulis. Tiki kita akan cek. Okey. Okey. Sekarang ni kita tengok tanda nada ni adalah tanda nada apa? Um, Chong, tanda nada apa? F sharp. F sharp. Jadi F sharp adalah di antara apa dia? G major, ataupun? Ataupun, ataupun B kan ataupun G major D E A, A A G major e. atau E minor. E minor. Okey, G major atau E, e minor. Minor. Panjang minor. panjang betul Alimina. Okey, okay. G major ataupun E minor. Alright. Jadi kat sini macam mana kita nak pastikan kita nak guna major atau minor? Siapa boleh jawab? Macam mana kita nak pastikan mana satu kita nak guna major ataupun minor? Ha, kita tanya. Macam mana kita nak kita nak pastikan? Siapa tengok, boleh tengok, jawab? Tengok, tengok huruf Roman. Macam huruf Tak. Alamak, tak dengar lah. Oh, suara Chong kita tak suara dapat Chong, dengar. Tengar. Mungkin ada kawan lain okay. yang nak bantu Chong. Ah, Okey, okay, dengar. Chong, cikgu boleh dengar. Ah, ah, Kita kena tengok huruf Roman dia sama ada dia huruf besar ataupun. Petik. Ya, betul. Kita tengok Roman numeral dia. Okey, mm -hmm. sekarang ni untuk Roman numeral, satu besar, empat besar, lima besar. Jadi kalau satu besar, empat besar, lima besar, dia adalah kod apa? Major ke minor? Kod primer untuk major atau minor? major. Yes, major. major. Jadi ini adalah nada G major. Mhm. Mm Alright. Done. So, kita, kita lihat pada Roman numeral. So, bila dah dah kena pasti apakah uh, nada bagi a uh, coprime ini, kita ja, kita cuma notasikan mengikut three fingers ataupun 135 yang tadilah. Mm -hmm. Okey. So, yang pertama kita kena letak apa bagi diorang jawab? Cikgu bagi 10 saat boleh? Roman jawab yes. cikgu nak check 10 saat dari sekarang. Ha, code 1 apa dia? Kod 4 apa dia? Sebab cuba dalam soalan ha. dah bagi Kod 5 tu. 5 dah bagi. Ha, 5 dah bagi. So kita nak tahu kod 1 dengan kod 4 apa dia? Tapi sebenarnya kalau mengikut roman besar tu lebih mudahlah mereka nak tahu ha, apa yang perlu letakkan kat so, dalam tu. Ha, so triknya kita tengok roman numeral dia. Mm -hmm. Ha, so kita boleh tahu dah ini nada major atau nada minor. Ya. Yeah. Okey, boleh jawab? Siapa dah siap? Ha, siapa dah siap boleh tunjuk cikgu, cikgu semak. Okey, Meijing dah siap. G, okey, betul. G, B, D dan juga C, E, G. Okey, Meijing betul. G, okay. Meijing dan juga C, E, G. Mas Majin Dian lah punya dia. betul tak? Mas Dian. Uh, okey, betul. Okey, kalau kamu tengok. Okey, Meijing boleh tunjuk tak Meijing? Kamu punya. Mas Dian tunjuk sekali. Mas Dian tunjuk sekali. Okey. Okay. Okay, Meijing dan Mas Dian, dua-dua sebenarnya jawapannya betul. Cuma kedudukannya berbeza. Mm -hmm. Tapi jawapannya betul. Okey, sebab C middle C pun CEG juga dan uh, Mas gunakan C yang berada pada ruang yang ketiga. Jadi dulu jawapan betul. Mm -hmm. Okey, bagus. Terima kasih. Okey. Uh, Chong. Jadi semua sila tunjuk jawapan di Aa, depan kamera. Cikgu, cikgu, nak, cikgu nak check. Okey, Hazman betul. Antasha. Uh, Antasha betul. Mm -hmm. Okey. Dan uh, Alimi. Alimi. Okey, betul. Alright. Okey, tahniah semua. Tahniah semua. Okey, right. jadi kita dah habis kita buat dah soalan ni. Kita dah habis ini. buat soalan. Jadi untuk, ani ah, cikgu berikan tuan jawapanlah. Betullah tadi okay. mereka ke jawab. Okey. Bagus boleh dapat A+ lah semua Insya cikgu. Insya-Allah. Okey, okay. jadi sekarang kita nak minta cikgu untuk berikan rumusan yang secara ringkasnya ha, lah. Silakan okay. cikgu. Okey, untuk topik pada hari ini, apa yang penting cikgu dah beritahu tadi, yang pertama kamu kena tahu tentang uh, kata kunci iaitu dengan tanda nada ataupun tanpa tanda nada. Itu yang pertama. Seterusnya adalah dalam kita membina kod yang cikgu telah kongsikan tadi adalah teknik iaitu three fingers ataupun teknik kiraan semitone. Jadi dua-dua anda boleh gunakan terpulang pada anda yang mana kesesuaian. Okey, dulu pun cara boleh digunakan dan mungkin ada cikgu di sekolah anda menggunakan cara yang lain pun boleh. Okay. Cikgu kongsikan dua cara ini dan juga tip cikgu apabila kita menotasikan not yang pertama, not ketiga kelima automatically. Sekiranya not pertama tu di atas garisan automatically, not ketiga, kelima juga di atas garis. Mm -hmm. Dan sekiranya not pertama adalah pada ruang, not ketiga dan kelima juga pada ruang. Itu yang penting dalam kod. Seterusnya, yang terakhir adalah, kamu mesti ingat, okay, apakah kod primer bagi major dan juga bagi minor. Tadi cikgu dah sebut, untuk kod primer, 1 besar, 4 besar, 5 besar. Okay, mm -hmm. Itu untuk kod primer bagi major manakala untuk kot primer bagi minor kod primer bagi minor 1 kecil 4 kecil 5 besar okey yeah. kecil maksudnya minor lah minor minor major okey so ini perkara yang penting kamu kena ingat untuk menguasai bagi topik kot ini wani. Alright, okay. itu saja baik. Jadi itulah dia sesi pembelajaran kita hari ini bersama dengan guru kita Cikgu Abid Saiful dan enam murid dari SMK Desa Petaling Kuala Lumpur. Macam mana? Kali terakhir kalau anda suka dengan kelas hari ini tunjukkan thumbs up di depan kamera macam ini. Alright. Jadi terima kasih Cikgu Wani Syakkan dan terima Wani. kasih kita ucapkan kepada Lo Mei Jing, Mas Mazdian Syaputra, Muhammad Alimi, Wan Hazman Hilmi, Chong Zikin dan juga Anta Syatan. Kak Wani doakan agar anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan berjaya mencapai cita-cita anda untuk menjadi ahli muzik, guru muzik dan sebagainya. Okey? Alright, jadi sekian saja dari saya Wani Keri dalam sesi pendidikan muzik. Kita jumpa selepas ini dalam Sukses SPM 2021 untuk subjek pertanian. Bye bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya ibu kepada Nurul Umairah binti Azrul Effendi dari SMK Datuk Haji Ahmad Sa'id Batuah Pulapina kepada semua pelajar yang mengambil mata pelajaran pendidikan muzik SPM 2021 moga dapat membuat yang terbaik dengan penuh semangat ingat jasa dan pengorbanan kedua ibu bapa kita dan guru-guru dan akhir kata semoga kejayaan mengiringi kalian semua. Insya-Allah. Hello. Saya ibu kepada anak kembar saya Richwena dan Richwenda yang bersekolah di SMK Tamparuli Sabah. Sebagai ibu, saya selalu menyokong mereka. Pesanan saya untuk mereka, jangan berputus asa, jangan mudah mengalah kepada situasi, teruskan usaha. Ingat, ilmu sahaja yang menjamin kehidupan anda. Saya percaya anda boleh percaya dalam SPM 2021.